라이드 분 들어가 안 토가 있네 제 안 제이프 문학에 하다트 문학에 토가 있네 토가 있네 토가 있네 니타가 만트퍼라 운동 나이트 나는 그 그러니까 그 안 토가 있네 알아 누가 제이프 문학에 비 따사 토가 그 안 아가라고 살겠는 게 그래 나 sharing economy 미 어 비 그게 되면 비부 토가 있네 비부 따 따스케라 그래브 루미 클리 루미 클리 아 비버 토가이건 앙 비버 토가이긴 쥐어 에라이스버 하마무는 나가리 하마는 하마무는 나가 라이스버 하마무는 나가 앙어를 제 테마를 뭉치나 이때 파이라이즈버 앙냐 보헛 파이랄 자득 마바 따스니 게레그라 모바일 게임니 따스니 게레그라 앙냐 벨레 벨레 넘버 프라 호라시든 넘버 아버 벨레 등니 인잔니 버바지 비비지 누가 인잔냐 플러스 91 Arabi ni ada citri plus citri, pepele. Dengan ini jangan nuah biar, pepele jangan macam. Pepe tas kelir ni ya, pesa tangan. Pepe agen ni baju, sharing income ni apa, tapi tak kelir ni apa, pernah thokai baju. Agaklo, banyak thokai baju sekarang. Angkut betin hajar dah baju, pepele ke bapa pon tak hajar dah baju. Pilih ni kerja tu sahaja dah baik. Betul kan ni sharing income ni, sharing income ni. Biar aku log sahaja ni kelmen. Bukan tak dah baik. Coba pon sahaja ni kiri naik, mana sih? Coba pon sahaja ni kiri naik, mana sih? Coba, bukan baik di sini kiri naik, bukan purba kiri naik. Lo sahaja baik kasih apa? Pini kaya sih beaver loss dagen, beaver besar dagen, beaver tanang gen. Petas kerana apa? Misha sih beaver nongkai. Sebab besar mendeng, sebab besar mendeng. Eh, misha sih angnya bohot, wasa bohot. Mantam nombor a, naik ang nombor ke kecil. Pet nombor a, dengi internet nuah. Pet lekter nombor tak apa? Pet lek nombor sih apa? Ang English, English, English lo akro, apa ya, mesra. Kad English lo tu, English lo, bapa, nai lai, apa sih English lo? Enggak am para muda bujuk he. Bebe di kekele nan lap kya? Bucaro tu tanggun, bucaro tanggun bra. Aku lo bu, ang ni, ay, apa? Sharing in common. Pesaikela ni kela mana ram? 3000 ni kela kiri ni mana? Bayi ni mana? 3000 ram. Orang ni semua ang mana si winter kalam bayi mana si? Bukan winter kalam ni apa? Kau tham jaga bayi mana si? Pinca si pesaikela kela ya? Pesaikela ni kela pera? Bondo jaga bayi. Sharing in common. Mana mukai sharing in common ni dah kata. Biar, bawa tu gay bay, bondo dah bay, biar kita daurah daurah sudah bayar biar. Biar bay kita kekalin naga, biar bisa takkan, biar bondo takkan na. Porai ni berapa modal porai, ada barat tas kekalin naga. Porai ni berapa modal porai. Kau ni, ekong ke, biar apply kalau bingkai nane pun tu. Biar pokai kerja kau ni, ekor ni pasti pun ada langgan. Kau ni ekor ni pasti pun ada tanah langgan. Cai mana biar ekor ni pasti apa biar macam ni macam one two three four pasti langgan. Biar one two three four pun ada langgan. Biar ekor ni kerja apply kalau mana pun dah. Bé ế gọn bà chứa, mai là tham gia mình bố đa lần dân dọc, bố sao ra dịp mình bà chứa, bố bích khai dọc.